Sige, oh. FCB. Lalawan tigil si FCA. Letter mana? Letter, letter, letter. Belalang kupu kupu. Hey, main betul-betul lah. Main passing, main passing, main passing. Dati awal tadi. Shooting ya. Kalau nak buat apa tu? Pergi. Siden masuk. Diminta pengurus pasukan ombak ombak FC datang ke meja urus dia. Diminta pasukan pengurus pasukan ombak bawah 15 untuk datang ke meja urus dia. Kongsi duit lagi. Haril tak tukar. Eh, fine lah. Kawan-kawan tu. Siapa? Ah, pergi ni, pergi ni, ni. Bapak tu banyak ni. Bapak
buat aku kena hidung. Mintalah main passenger, main passenger. Biar aja main pasing. Relax Zidane. Main pasing. Pasing. Main pasing. Main pasing. Azril, main pasing je, main senang. Main senang je. Main senang, belakang balik. Okay.
Iwan na mag-goal. Semua sudah berlalu. Tadi yang tak gambar. Rusli. Tadi yang tak gambar. Ya, satu. Baju awak, Nek. Maksudnya? Okey. Nanti hantar gambar WhatsApp.